minta Menteri Sumber Asli Alam Sekitar dan Perubahan Iklim menyatakan akta sedia ada yang mampu dikuatkuasakan kepada negara jiran akibat tindakan mereka yang memberi kesan negatif kepada rakyat Malaysia dalam isu jerubu yang diakibatkan oleh pembakaran terbuka di bahagian Sumatera. Terima kasih, Tuan Speaker. Ya Allah, Menteri. Terima kasih, Tuan Yang Dipertua dan terima kasih, Yang Berhormat. Pada masa ini tiada akta khusus yang boleh dikuatkuasakan kepada syarikat atau negara yang menjadi punca jerebu rentas sempadan di Malaysia. Perundangan yang kita ada iaitu Akta Kualiti Alam Sekeliling 1974 ataupun Akta 127 bertujuan mencegah, menghentikan dan mengawal pencemaran alam sekitar yang dikuatkuasakan di dalam negara sahaja. Berkenaan isu jerebu rentas sempadan yang dikaitkan dengan pembakaran terbuka di Sumatera atau Kalimantan buat masa ini kerajaan mengambil pendekatan diplomasi dan berpandangan bahawa rundingan adalah jalan yang lebih baik untuk kita tangani isu ini pencemaran jerebu merentas sempadan tidak dapat diselesaikan dengan penggubalan undang-undang semata-mata mahupun tindakan kita menuding jari dan kita perlu akui bahawa uh, selain daripada negara kita sendiri uh, negara Indonesia juga uh, telah menambah baik pendekatan mereka di dalam menangani masalah uh, pembakaran uh, di ladang dan tanah gambut di dalam tahun-tahun kebelakangan ini termasuk uh, presidential decree dengan izin dan beberapa tindakan lain uh, berbeza dengan tindakan mereka uh, sebelum ini antara kekangan uh, untuk kita ada satu perundangan rentas sempadan ialah kerana ia Uh, perlu disokong oleh peta lokasi, koordinat, maklumat pemilik tanah dan syarikat yang beroperasi di lokasi kebakaran. Jadi jika tidak ada kesediaan dengan negara jiran tersebut, ya, kerana ini melibatkan kedaulatan mereka, maka kita tidak akan dapat uh, menguatkuasakan perundangan tersebut. Dan pengalaman yang kita lihat di dalam uh, negara seperti Singapura yang mereka juga mereka ada uh, transboundary uh, haze act dengan izin tetapi daripada segi kejayaan untuk mendakwa itu kita tidak lihat ada hasil lagi dan satu lagi ialah kita sebagaimana kita katakan tadi kita ambil pendekatan untuk diplomasi dan juga menerusi kerjasama teknikal dan kajian saintifik di bawah ASEAN Agreement on Transboundary Haze Pollution AATHP. Ini perjanjian yang ada sejak tahun 2002 dan Malaysia antara negara pertama yang telah menandatangani perkara tersebut yang mana uh, kita lihat dari segi kerjasama pengurusan kebakaran tanah gambut dan hutan serta pemadaman kebakaran yang berkesan. Tapi kita juga kena lihat bagaimana di peringkat dalam negara kerajaan akan menambah baik pelan komunikasi insiden jerebu rentas sempadan uh, untuk kita memberi manfaat uh, kepada uh, rakyat. Bagi memastikan keadaan jerebu tidak berpanjangan NRECC dengan kerjasama sahabat saya Kementerian Luar pada 6 Oktober 2023 telah mengemukakan nota diplomatik kepada kerajaan Indonesia bagi memaklumkan situasi jerebu di Malaysia dan kesediaan negara untuk bekerjasama dalam operasi pemadaman segera di kawasan terjejas. Kalau tetapi saya setuju ya bergerak ke depan mungkin kita perlu di kalangan negara-negara ASEAN kita perlu perbaiki AATHP tersebut, perjanjian uh, jerebu rentas sempadan uh, di kalangan negara-negara ASEAN. Uh, dan ini kalau kita nak uh, naik satu taraf lagi, kita kena lihat sebagaimana saya telah sebut Canada-US Air Quality Agreement ataupun yang dipanggil Canada-US Acid Rain uh, Agreement 1991 uh, kerana ya, kalau di, di bawah perjanjian ASEAN yang sedia ada, tidak ada tindakan punitif yang boleh diambil ke atas syarikat atau negara yang menyebabkan jerebu rentas sempadan. Ya dan ini antara kekangan yang kita ada di bawah kerangka yang sedia ada. Dan kita juga ingin mengulangi, ya kita telah pun memperingatkan syarikat-syarikat Malaysia yang beroperasi di negara jiran, kita tidak akan mempertahankan mana-mana syarikat perladangan Malaysia yang sekiranya mereka terlibat di dalam kebakaran atau pembakaran terbuka di negara Indonesia. Uh, jadi uh, itu sedikit sebanyak uh, respon uh, daripada NRCC. Sebagai so, tambahan yanghormat, terima kasih kepada malam speaker, terima kasih kepada menteri. Uh, merujuk kepada laporan yang dikeluarkan oleh Pusat Meteorologi ASEAN, ESMC, uh, sebanyak 116 titik panas yang ditemui. Uh, hanya satu saja yang titik panas ini terdapat di Sabah di negara kita. Jadi isu ini menyebabkan Berlakunya soal apa, Indeks pencemaran udara IPU yang tidak sihat Di negara kita Yang hari Senin baru ini laporkan Terjejasnya di kawasan Pantai Barat, Senanjung Seperti ceras 163 Nilai 157 Persoalan saya Berapakah kos yang terpaksa Dibelanjakan oleh pihak Kerajaan untuk mengatasi masalah pembakaran pembakaran apa terbuka di negara jiran ni kerana isu ni isu yang berlarutan setiap tahun dikatakan tu. Terima kasih kepada Timbalan Speaker Terima kasih Menteri Okey, tentang uh, kos uh, secara spesifik uh, saya akan uh, beri secara bertulis tetapi memang kos dia sangat-sangat besar kerana ia melibatkan uh, kesan uh, kepada uh, kesihatan rakyat kita. Kita telah lihat sebagaimana dua hari lepas peningkatan kemasukan pesakit-pesakit ada sampai dua kali ganda dalam musim minggu-minggu sejak kualiti udara kita telah terjejas. Ia telah meningkat dengan begitu ketara dan apabila ia diterjemahkan dalam hari-hari pekerja tidak dapat hadir ke tempat kerja di mana beberapa operasi terpaksa dibatalkan. Kita pernah pada ketika uh, 2015-2019 beberapa acara besar berhadapan dengan pembatalan uh, kerana uh, jerebu tentulah kosnya uh, sangat-sangat uh, ketara uh, sebab itu uh, saya faham uh, keprihatinan yang berhormat dan bukan yang berhormat seorang uh, ramai rakyat Malaysia yang merasakan pendekatan yang kita ada buat masa ini ia tidak mencukupi untuk kita tangani kita percaya ya yes, sememangnya ASEAN ini kita dapat bergerak dengan lebih baik apabila kita bergerak bersama tetapi perlu ada pendekatan yang lebih terbuka untuk kita ambil tindakan ya tidak kira kalau berlaku di Malaysia dan menjejaskan negara jiran dan sebaliknya ya kita kena ada pendekatan baru berbanding dengan pendekatan yang kita guna pakai begitu lama di dalam ASEAN selama ini di dalam beberapa hal kritikal termasuk soal pencemaran seperti isu jerebu ini. Tetapi tentang kos secara spesifik saya akan bagi secara bertulis. Soalan tambahan, Datuk yang berhormat pucung. Terima kasih Datuk Sri Speaker. Soalan saya adalah adakah Menteri telah pun baca laporan yang dibuat oleh Academy Science Malaysia tentang uh, laporan tentang, tentang uh, recommendation mereka di Transboundary Haze Act yang telah pun disiap pada uh, tahun 20 2019 dan juga MJM yang kita telah pun bentangkan pada 2019 atas kenapa sebab-sebab Kabinet telah memutuskan untuk kita teruskan untuk uh, membentangkan Transboundary Haze Act dan juga saya nak tanya Menteri adakah Menteri telah pun uh, tengok sama ada kita boleh think out of the box di mana macam mana kita boleh include klosa-klosa yang memastikan bahawa Transboundary Haze Act kita lebih berkesan daripada Singapura. Di mana sekarang adalah alasan di mana oh, Singapura tak boleh buat apa-apa, kita tak boleh buat apa-apa. Adakah Menteri ada buat usaha untuk membuat sesuatu yang baru? Kerana, kerana apa yang saya tengok dengar tadi adalah semua yang langkah-langkah yang diambil oleh kerajaan adalah langkah-langkah yang telah pun diambil oleh kerajaan ataupun menteri yang sebelumnya. Dan memang kita tahu kita perlu membuat sesuatu yang lebih baik, lebih baru. So saya minta penjelasan daripada menteri sama ada menteri ada usaha untuk tengok transboundary haze act. Terima kasih. yang berhormat. Sebab itu yang saya katakan tadi, kita tidak terus tutup pintu kepada transboundary haze act. Kalau kita merasakan uh, ini bukan cara untuk kita menangani isu ini uh, secara mutlak, maka kita akan terus uh, noktahkan usaha kita di situ. Kita tidak akan proceed. Uh, tetapi kita masih mengkaji uh, dalam uh, hal ini tentang Transboundary Haze Act sebab kita tidak mahu uh, posturing atau uh, sekadar membuat gesture yang simbolik semata-mata eh, dengan izin. Apa yang kita ingin lakukan, eh, saya setuju, memang kita lihat tentang... Um, Uh, saya ada baca laporan Akademi Sains Malaysia. Saya juga dengar pandangan daripada uh, uh, jabatan Peguam Negara. Um, tapi sebab itu yang kita antara perkara penting, ya bagi saya, ialah yang terbaik, ya, yang kita cuba usahakan ialah menerusi uh, apabila negara-negara ASEAN itu sendiri uh, dapat melihat kelemahan yang ada di dalam AATHP. Okey, uh, AATHP was actually quite radical for its time dengan izin yang mana AATHP ini dia ada bergerak sedikit di luar kerangka uh, non-intervention ataupun uh, kedaulatan mutlak uh, yang selama ini menjadi pegangan negara-negara ASEAN. Tetapi ya kita telah lihat apa limitasi AATHP. ASEAN bercakap tentang haze-free ASEAN menjelang tahun 2030. Ya tetapi bagaimana credibly we can achieve uh, wawasan tersebut tanpa kita memperbaiki perjanjian seperti AATHP jadi sebab itu saya daripada saya merujuk kepada perjanjian Singapura, saya suka melihat kepada the acid rain agreement antara Kanada dan Amerika Syarikat yang dibuat pada tahun 1991 yang mana dalam pendekatan itu, ya, mereka ada suruhan jaya, mereka ada jatuh kuasa yang diwakili kedua-dua negara dan ada keterbukaan kedua-dua negara untuk melihat perkara tersebut secara menyeluruh ya tetapi kalau kita ber berdepan dengan situasi yang mana satu negara tidak mahu bagi kerjasama atau susah nak bagi kerjasama maka susah untuk kita proceed ya jadi sebab itu uh, kita melihat semua laporan ini sama ada daripada Academy Science contoh uh, di Kanada dan Amerika Syarikat uh, dan uh, di Singapura juga untuk kita mencari apa cara penyelesaian terbaik ya, dan saya berharap um sememangnya we cannot uh, kita tak boleh terima apa yang ada pada hari ini. Kita kena perbaiki apa yang ada pada hari ini supaya jerebu ini tidak jadi satu perkara yang normal dalam uh, Asia Tenggara sebagaimana kita telah lihat dalam tempoh uh, hampir 30 tahun uh, kebelakangan ini.